Sorotan berita setakat jam 2 petang, Selasa 5 Mac 2024. Sebuah helikopter AW139 milik Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia terhempas berhampiran Pulau Angsa pagi tadi. Bagaimanapun, 4 penumpang termasuk juruterbang dilaporkan selamat dalam kejadian kira-kira 10 pagi tadi. Isteri Daim Zainuddin Naimah Khalid mahu Mahkamah Tinggi menentukan kesahihan kesalahan yang didakwa terhadapnya menurut pemfailan mahkamah. Dalam permohonan rujukannya, Naimah meminta Mahkamah Tinggi memutuskan sama ada Seksyen 36(2) Akta SPRM mencabuli haknya dari menyabit salah diri sendiri dan haknya untuk tidak dipaksa mengemukakan bukti yang memberatkan dalam prosiding terhadap mana-mana orang. Kita beralih pula pada perkembangan terbaru kerusi 6 Jahanam. Ketua Pemuda Bersatu Wan Ahmad Faizal Wan Ahmad Kamal menegaskan parti itu sepatutnya mewakili Perikatan Nasional jika PRK diadakan di 6 kerusi di Sandang, ahli parlimennya yang menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Beliau berkata demikian ketika mengulas laporan berita harian yang memetik kenyataan naik Presiden PAS Muhammad Amani Abdullah semalam yang parti itu bersedia bertanding di Labuan, Tanjung Karang, Bukit Gantang, Jeli, Gua Musang dan Kuala Kangsa sekiranya dikosongkan untuk memberi laluan kepada PRK. Pempengaruh media sosial Lim Sian Si masih belum dihubungi wakil Rafizi Ramli untuk mengaturkan kemunculannya dalam program audio siar Menteri Ekonomi itu. Pada 19 Februari lalu, Rafizi berkata beliau mahu menjemput Lim, Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Puan Zakashi dan bekas Ketua Penerangan UMNO Hisham Jalil menjadi tetamu audio siar Yang Bakar Menteri bagi mendengar idea membantu negara dari sudut ekonomi. Pelarasan cukai perkhidmatan yang tidak terpakai kepada isi rumah menggunakan elektrik bawah 600 kW sejam melegakan kelompok itu, kata Pengerusi Persatuan Pengguna dan Tenaga Malaysia, T. Saravanan. Saravanan berkata kumpulan itu mewakili hampir 85% pengguna dijangka kekal membayar bil elektrik bawah RM200 selepas pelarasan berkenaan berkuat kuasa 1 Mac lalu. Demikian sorotan berita untuk petang ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini. Jumpa lagi 8 malam nanti.